Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome to this video. So in this video, we're gonna learn about thermochemistry, enthalpy and its definition. So mostly kita akan cover pasal enthalpy. Okay, so apa tujuan kita belajar untuk hari ini dan apa yang kita mungkin akan capai di akhir pembelajaran ini. Okay, so here is the learning outcome. Okay, so at the end of this lesson, so you will be able to identify and distinguish different types of enthalpy for different thermochemical equation, and you will be able to master the skill in writing thermochemical equations. So that's our target for this video. Okay, so make sure to pay attention and kita akan go through sama-sama. Okay. Kita terus masuk kepada apakah dimaksudkan dengan enthalpy. So enthalpy is usually written as H. Okay, so H ni sebenarnya merujuk kepada heat lah. So enthalpy in other words adalah heat, haba. Okay, it is defined as the heat content of a system or total energy in the system. So kandungan haba di dalam satu sistem tersebut. However, the total enthalpy of a system cannot be measured directly, but the change of enthalpy, delta H, can be measured. So, kita tak boleh nak ukur H, nilai H, tapi perubahan nilai H, delta H tu yang kita boleh ukur. So, the change in enthalpy is also known as heat of reaction or enthalpy of reaction. So change in enthalpy, kalau enthalpy sahaja dia adalah total energy. Tapi lepas ni kita akan dengar perkataan enthalpy of reaction. Enthalpy of reaction. Okay, so delta H. So kita tengok pula apakah enthalpy of reaction ni. So enthalpy of reaction is the difference. Macam tadi kita cakap change lah, beza. Okay, beza antara difference between the enthalpy of products and the enthalpy of reactants of a particular reaction. So bagi setiap reaction yang berlaku di dalam dunia kita lah, kelilingnya, okay, dia ada perubahan dari segi perbezaan haba antara sebelum dan juga selepas reaction tersebut. Jadi kita boleh ukur dia dengan menggunakan formula delta H. So ini adalah rumus dia. Delta H equals to sum of enthalpy of products. So sum of enthalpy of products minus sum of enthalpy of reactants. Okay. So total produk punya haba tolakkan dengan total reactant punya haba. So kita akan dapat delta H. Okay. So let's go through another one about enthalpy of reaction. So kita akan ada situasi di mana kita akan ukur enthalpy of reaction in standard condition. We call it as standard enthalpy of reaction or delta H naught. Dekat delta H tu, hujung atas H tu ada bulat kecil. Okay, so itu menandakan yang reaction ni berada dalam standard condition. So the change in enthalpy under standard condition, ada 3 condition yang patut diikuti for a standard one. First one is for the temperature of 298 Kelvin or 25 degrees Celsius dalam suhu lebih kurang suhu bilik lah 25 darjah Celsius. Okay, and then with the pressure of 1 atm pada tekanan 1 atm and with the solution with concentration of 1.0 molar. So kalau dalam reaction tu melibatkan solution, concentration of that solution must be 1.0 molar. Okay, so settle pasal enthalpy of reaction and its standard condition. And after this, kita akan cover semuanya dalam keadaan yang standard. Okay, so ada beberapa different types of enthalpy that we will go through. So
up here kita ada up to 9 different types of enthalpy. Ada 9. Okay, kita ada enthalpy of solution, formation, atomization, combustion, lattice energy, electron affinity, neutralization, ionization, and enthalpy of hydration. So ada 9. Okay. Banyak kan? Okay. Tapi sebenarnya enthalpy ni kita boleh divide kepada 3 kategori besar. 3 different categories. Okay. So 3 different categories are divided into heat change. Okay, so enthalpy yang jenis haba dia boleh berubah sama ada dia release heat or absorb heat. So dia tak ada spesifik. Okay, so every enthalpy yang berada pada heat change ni dia boleh jadi exothermic and it also can be endothermic. So it depends on how the reaction is. Okay. Meanwhile kita juga ada heat absorb, meaning in this one is for endothermic reaction. Okay, so ada 2 dalam heat absorb, ionization energy dan juga enthalpy of atomization. And the other one, the last category is heat release, so exothermic reaction. Okay, so all of this reaction yang berada bawah heat release ni adalah reaction yang exothermic. Sentiasa akan jadi negatif. Delta H dia nilai dia adalah negatif. Always gonna be negative because they're releasing heat. Okay, so let's go through one by one. So let's start with the heat change first. So heat change ada 2 jenis enthalpy. Enthalpy of solution and enthalpy of formation. So let's go through one by one. So klik kat enthalpy of solution sini. Oops, nothing happen. Okay, tak apa. Kita pergi terus sahaja. Alright. So enthalpy of solution. So for enthalpy of solution kat sini, okay. So we see the heat change when 1 mole of solute is completely dissolved in water to form dilute solution under standard condition. Okay, so maksudnya kat sini enthalpy of solution ni adalah bila kita contohnya tuangkan garam kat dalam air, lepas tu kita kacau sampai dia jadi larut. Okay, so haba yang dikeluarkan ataupun diserap semasa penghasilan solution ataupun larutan garam tersebut, itulah yang kita panggil sebagai enthalpy. So contoh thermochemical equation kat sini kita dah ada dah pun. Okay, so kita ada solute kita NaCl yang 1 mol dalam keadaan solid kat sini, bila di dissolve dalam air dia jadi Na plus aqueous plus Cl negatif aqueous. So nilai delta H yang di sinilah yang kita akan tengok sebagai enthalpy. Dalam kes ini dia absorb heat sebab nilai dia positif. Okay, tapi for different solution yang akan terhasil, nilai dia berbezalah, boleh jadi negatif juga. That's why dia punya heat kat sini adalah heat change. Kita tak spesifikkan dia punya perubahan dia tu. Okay. Okay, so kita baca balik. Kategori yang kedua dalam heat change, kita ada enthalpy of formation. So formation ni adalah something that is formed lah. Okay, so keyword dia formation. Heat change when 1 mole of substance is formed. So any substance that is formed, bila kita ada perubahan haba dekat situ, itu yang kita panggil sebagai enthalpy of formation. Saya tak baca habis lagi, so kita baca habis. Heat change when 1 mole of substance is formed from its element in their standard states under standard condition. So kita ada substance yang terhasil daripada elemen dia tersendiri. Contohnya dekat sini, okay, so contoh yang kita ada dekat sini adalah macam mana kita nak hasilkan NaCl. Okay, so NaCl kat sini sekarang ni dia berada pada bahagian produk dia yang nak dihasilkan. So
haba untuk menghasilkan NaCl ni lah yang kita panggil sebagai enthalpy of formation. Okay, so dia terhasil daripada siapa? Daripada elemen sodium Na, sebab kita ada Na dalam NaCl. Kemudian kita ada klorin Cl, tapi Cl ni in its element it exists as molecule Cl2. Okay, so untuk kita balancekan dia, nilai bagi NaCl ni tidak akan berubah. Dia akan sentiasa jadi 1 mol. So bahagian belah kiri ni lah, reaktan ni lah yang kita akan adjust dia punya nilai. So Na masih lagi 1, and then kita ada 1/2 Cl2, 1/2 Cl2, so apa? 1/2 darab 2 jadi 1, so ngam lah, lepas tu balance sudah. Okay, so dia kena kekal, macam mana? Kekalkan bahagian substance ataupun produk yang terhasil ni 1 mol. Sebab apa? Sebab dari definition dia sendiri, dia cakap 1 mol of substance form produk tu yang terhasil. Okay, now kita dah habis pasal change sebab ada 2 sahaja, solution and formation. Kita masuk kepada heat absorb pula. Okay, so for heat absorb kita ada 2 juga tadi. Okay, so first one is ionization energy. Okay, so ada 1 ionization energy. Ionization energy is quite different sikit berbanding enthalpy-enthalpy yang lain, because in definition dia cakap energy required. But remember, enthalpy juga merujuk kepada total energy in the system. Okay, so tak kisahlah heat ataupun energy, heat is one type of energy juga. Okay, so energy required when 1 mole of electrons is removed from 1 mole of gaseous atom to form 1 mole of positively charged ion. Okay, so ni perkataan ni senang cerita, semualah 1 mol. Semua 1 mol. Tapi yang penting ni yang bagaimana 1 mol siapa? Okay, 1 mol of gaseous atom yang kita tukarkan dia menjadi positive charge ion. Okay, so maksudnya reaktan dia kat sini. Macam contoh ni sodium kat sini. So sodium kat sini, kita buang elektron, 1 mol of elektron dia menghasilkan sodium plus ion. Dan lihat dia punya delta H dia dekat sini, nilai dia positif. Okay, so it's always gonna be positive, always gonna be endothermic reaction, sebab dia perlukan haba, energy required. Sama juga dengan Mg kat sini. Okay, so magnesium nak menjadi magnesium plus dan jadi ion positif, dia akan buang 1 mol of electron and then dia akan hasilkan Mg plus. Okay, tengok dia punya haba dia sentiasa positif, so it's always gonna be heat absorb. Okay, next. For second one, untuk heat absorb adalah enthalpy of atomization. So to atomize element, okay, so atomize element sentiasa akan jadi heat absorb. Heat absorb when 1 mole of its gaseous atom is formed from its element under standard condition. So perkataan 1 mole of its gaseous atom is formed ni merujuk kepada produk yang akan tinggal 1 mol. Okay, contohnya macam ni. So let's say kita ada sodium. Sodium dalam keadaan elemen dia adalah solid, sodium solid. But then when we atomize it, dia akan jadi sodium gas atom kat sini. The delta H value kat sini is always gonna be positive 107, positif. Contoh lagi satu, let's say kita nak atomizekan klorin. Okay, so for klorin dalam keadaan elemen dia adalah Cl2 gas. So dia akan atomize menjadi Cl gas. So but Cl gas yang kat sini ini adalah atom, dan atom dia di sini must be 1 mol, sentiasa 1 mol. Okay, kalau dia jadi 2 mol, nilai delta H ini akan berubah menjadi darab 2. Okay, so sekarang ni nilai yang kat sini, delta H kat sini adalah untuk merujuk pada 1 mol of chlorine gas yang terhasil ini. Datang daripada siapa? Half of chlorine
gas molecule. Okey, gitu. So, settle pasal enthalpy of atomization. Terus lagi. Next, enthalpy of combustion. So, ini sekarang ni yang baki-baki enthalpy yang kita akan tengok ni adalah heat release. So, let's go through quickly. So, for heat of combustion, of enthalpy of combustion, heat release when 1 mole of substance is completely burned in excess oxygen under standard condition. So, keyword dia dekat sini adalah substance completely burned in excess oxygen. So, substance yang terbakar. So, siapa yang terbakar? Reactant lah. So, reactant ini yang terbakar. Contohlah, let's say kita dekat sini sodium solid terbakar di dalam excess oxygen, half O2 sama dengan menghasilkan sodium oxide. So, pembakaran sodium akan menghasilkan sodium oxide dekat sini. Okay, look at the value of delta H here is always negative. So, negatif selalu. Okay. So, kalau kita tengok nilai dia dekat sini, sodium ni dikekalkan sebagai 1 mole. Dia kekal 1 mole. Sebab produk kat sini, Na2, dia ada 2 mole of sodium atom kat sini. Tapi, dia balancekan mengikut nilai Na solid. Sebab, definition cakap 1 mole of substance yang terbakar. Okay. So, go through. Next. Pas combustion, kita ada lattice energy. Okay, so lattice energy is a bit like enthalpy of formation. Tetapi formation kali ni datang daripada siapa? When energy release, when 1 mole of ionic compound forms from its element. Ionic compound, and then formation tu datang daripada siapa? Its element. So that's the difference. Okay. So macam ni contoh, let's say kita nak buat NaCl solid. Kalau tadi formation of NaCl solid datang daripada elemen dia, Na solid dan juga chlorine molecule. Tapi ni lattice energy datang daripada ion. So ion kat sini kita ada Na plus gas plus Cl negatif gas menghasilkan NaCl ion compound. Okay, so that look at the value here is always negatif juga, sentiasa negatif dekat sini. Okay, next. Cepat-cepat kita lalu So, electron affinity pula. Okay, so electron affinity is the opposite of ionization energy. Ionization energy tadi menghasilkan positively charged ion. Tapi untuk electron affinity, dia akan menghasilkan negative charge ion. Okay, and it's always going to be heat release when 1 mole of gaseous atom gains 1 mole of electron. Gaseous atom tu, dia menerima 1 elektron. Kalau tadi, dia buang 1 elektron untuk ionization. Ni dia terima 1 elektron untuk ionization, menghasilkan ion negatif. Macam contoh kat sini, kita ada chlorine gas. Alright, so chlorine gas, gaseous atom. Atom. So dia yang 1 mole. Menerima 1 mole of electron to produce 1 mole of gaseous ion. Ion kat sini adalah ion charge negatif. Dan look at the delta H value dia sentiasa adalah negatif. But remember, electron affinity ni dia ada beberapa fasa lah, ada secondary, ada second one, ada third one, ada fourth one. So untuk yang heat release ni sentiasa untuk yang pertama sahaja. Okay, so macam untuk jadi negatif 2 punya charge, dia jadi lain dah. Dia tak release dah, dia akan absorb heat pula. Okay, so yang ni remember untuk first one only sahaja. Okay, next one. So lepas electron affinity, kita juga ada enthalpy of neutralization. So senang cerita, neutralization adalah proses neutralization lah. Okay, so neutralization, kita baca dulu definition dia. Heat release when 1 mole of water is formed. 1 mole of water is formed during neutralization of an acid by base under standard condition. So, reaction neutralization datang daripada reaction antara acid dan juga base kat sini. So, HCl dan juga NaOH menghasilkan 1 mole of water. Ini yang ditengok sebagai 1 mole. Ini yang dirujuk sebagai untuk mengira enthalpy tu. Okay, so ada 1 mole ini dan dia check dia punya enthalpy tu berapa.
Okay, so tak kisahlah kalau dia tak, kalau yang, so maksudnya bila kita nak buat thermochemical equation, the balance of that equation must refer to this one, to H2O. H2O ni 1 mol, yang lain baru kita balancekan. Okay, so that's enthalpy of neutralization. So water yang terhasil ni adalah product. So heat release bagi product ni yang 1 mol. Okay, last one. Bagi heat release, last one kita ada enthalpy of hydration. Enthalpy of hydration is heat release when 1 mole of gaseous ions is hydrated under standard condition. Maksudnya kat sini, kita ada gaseous ion campak dalam air dan dia akan terlarut. Dia macam a bit like solution. Tapi kali ni kalau solution kita ambil garam tu, betul-betul garam masuk dalam air, kita kacau sampai dia larut. Ini tak, ini gaseous ion yang dah memang jadi ion. Okay, so contoh kat sini sodium plus gas masuk dalam air jadi sodium plus aqueous. So now dia dah jadi aqueous solution of Na+. Chlorine pun sama kat sini, chlorine ion kita ada kat sini. Gas masuk dalam air dia jadi chlorine ion aqueous. So ni easy je lah, kalau sini 1 mol, sebelah sini pun mesti 1 mol juga. Tapi kita refer kepada siapa? Gaseous ion yang hydrated. So reactant dia lah kat sini. And look at the delta H value dia sentiasa negatif. That's why kita letakkan dalam kategori heat release. Itu. Okay, so banyak-banyak definition yang tadi kita dah tengok dah. Now kita nak mudahkan cara kita untuk ingat. Okay, so cara yang kita nak ingat apa yang kita dah belajar tadi pasal definition tu, banyak kan keyword, word dia, wording dia panjang. Okay, but the most important part is to apply, application dia. Okay, so untuk buat memudahkan kita memahami ataupun ingat, kita buat satu jenis table yang kita panggil sebagai car table. Ingat car table. So set up this table ada 3 kolom, heat, enthalpy of, dan juga kita ada R dan juga P. So R dan P ni merujuk kepada reactant ataupun produk. Okay, selepas itu dah set up tu, okay, so anda akan ingat mnemonics yang ini. Car, so far I am clean. Okay, so to fill in the table. Yeah. Okay, so kita akan masukkan ni car. So car tu merujuk kepada apa? Tadi kita belajar heat enthalpy ni terbahagi kepada 3 kategori kan? Kita ada change, kita ada absorb, kita ada release. So inilah car kita. Okay, so kita akan fill in the heat column. So far I am clean. Ini adalah susunan bagi enthalpy yang kita belajar banyak tadi. Ada 9 enthalpy tadi. Okay, so kita akan susun mengikut susunan so far I am clean. So merujuk kepada solution, far formation, I ionization, energy, M is atomization, singkatan bagi atomization. So untuk clean pula, clean ni kita akan masuk kat bahagian release. So clean C merujuk kepada combustion, L lattice energy. So boleh jadi Le ataupun L sahaja, lattice energy. Ea adalah electron affinity yang pertama. And then kita ada N. Selepas dalam perkataan clean tu kita ada N kan? N merujuk kepada neutralization. And then final one is for hydration. Okay, so dah isi semua tu, and then kita akan buat isi dekat bahagian kolom RP. Turutan dia RP. Oh ingat rapper lah, rapper. Okay, so because solution, kita akan letak RP. Okay, selesai untuk ini. So kita dah ada table lah ni. Table ini yang kita akan gunakan
sebagai kita punya cara nak ingat semua enthalpy ni, apa definition dia, siapa yang 1 mol, apakah heat dia positif or negatif ataupun boleh jadi dua-dua, macam tu. Okay, so kita terus kepada penggunaan table ni. So macam table tadi, kita boleh correlatekan dengan definition yang kita tengok satu persatu tadi. Okay, yang banyak tadi tu. So kita tengok contoh macam kat sini. Tengok, dia ngam tak table ni. Okay, so heat change for enthalpy of solution, heat change, and then yang 1 mol nya adalah reactant. Kita tengok kat sini, heat change when 1 mol of solute is completely dissolved. Solute ni adalah reactant. So, ngamlah yang ni, solution dan juga reactant dia yang 1 mol. Formation pula, formation, heat change when 1 mol of substance is formed. Produk yang terhasil, produk, formation. Okay, so kita boleh gunakan table yang belah ni, 3 kolom ni untuk kita dapatkan definition ni. So anda boleh cuba sendiri untuk buat pemahaman lah untuk definition tu. So macam boleh buat nota sendiri, ikut turutan macam ni supaya anda boleh rujuk. Dan kalau anda tengok satu-satu ni memang akan sama, tally. Kalau ikut turutan ni memang tally sahaja. Solution, reactant dia punya 1 mol. Formation, product 1 mol. Ionization, 1 mol of gaseous atom. Reactant. Atomization, 1 mol of gaseous atom is formed. Satu product. Combustion, 1 mol of substance completely burn. So reactant lah yang terbakar. Okay. Alright, so that's for this table and then its definition. Dari table ni juga kita boleh buat rujukan asas untuk kita buat equation, thermochemical equation of that reaction ataupun enthalpy tu sendiri. Okay, so gunakan table yang sama juga. Dengan gunakan table yang sama. Okay, so just remember this. So far I am clean, RP. Okay. So ni contoh bila kita nak buat secara thermochemical equation. Okay, so kita boleh ambil contoh, let's say kita gunakan NaCl. Okay, so NaCl. Katakanlah kita nak buat equation untuk NaCl dan kita nak buat untuk semua ni, latihan lah sebagai latihan. Okay, so katakanlah solution for NaCl. So for solution of NaCl tu berada pada bahagian mana? Reactant. Okay, so kita akan letak di bahagian reactant dan dia akan kekal 1 mol. So bila dia solute dissolve, dia jadi basah, aqueous. Na plus Cl minus aqueous. Okay, itu satu. Next, kita cuba untuk formation pula. Formation of NaCl. NaCl berada pada produk. Produk tu yang akan jadi 1 mol. Okay, so dia terhasil formation ni datang daripada siapa? From its element. Element dia siapa? Na solid 1/2 Cl2 menjadi NaCl solid. Ni kita dah tengok dah tadi. Cuma kita nak cuba apply balik kat sini. Okay. So, nanti data H tu kita tak perlu ingat. Tapi nanti kita tahulah nilai dia dekat sini boleh jadi positif or negatif. Depends on how it's given nanti. Okay, kita masuk pula ke heat absorb pula. Okay, so heat absorb bila buat thermochemical equation sentiasa akan ada delta H positif kat sini. Cuma sekarang ni kita tengok ionization. So, ionization refers kepada, katakanlah kita nak buat ionization untuk menghasilkan charge positif. So contoh dalam NaCl kita ada Na+. Okay, kita ada Na+. Tapi Na+ ni datang daripada siapa? Datang daripada gaseous atom dia. So must be daripada sodium gas. So dia yang 1 mol menghasilkan Na+ gas plus 1 elektron. So yang ini yang kekal 1 mol. Reactant yang setanda merah ni, yang 1 mol. Okay. Atomization. Atomization, contoh kita nak buat atomization of sodium gas tadi ni. Sodium gas pula. Sodium gas lah, kita nak hasilkan sodium gas. Okay, datang daripada siapa? Sodium solid.
Sodium solid menjadi sodium gas. So, produk dia yang ni. Okay. Combustion, setandakan merah ni sebab dia tak ada macam mana specific reaction. Maksudnya kita tak boleh nak masukkanlah tadi NaCl punya tu kan. Okay. Tapi kita boleh buat contoh di mana let's say kita ambil Na, dia terbakar. Reactant tu yang terbakar. So, let's say buat combustion of sodium. Na terbakar, so sodium kita tinggalkan dululah. Okay, kita masuk yang lain pula. Lattice energy pula. Lattice energy dulu. So, P. Lattice energy for NaCl. Formation of NaCl. Lattice energy. Dia terhasil daripada apa? Ion gas. Ion gas positif, Na plus positif gas. Cl negatif, Cl negatif gas menghasilkan NaCl solid. So ni dia jadi produk. Produk lah, produk untuk bahagian ni. 1 mol dia produk. Okay, tengok pula electron affinity. Lawan tadi kita dah tengok ionization untuk Na. Sekarang kita tengok pula untuk Cl pula. Okay, so Cl gas mesti datang daripada Cl gas. Reactant dia adalah Cl gas. Menerima 1 mol of electron. Dapat jadi Cl negatif. Okay, teruskan lagi. Neutralization pun ni pun sama juga kategori dia macam combustion. Kita tinggalkan dulu. Okay, kita masuk pula kepada hydration. Hydration, siapa reactant yang akan dissolve ke dalam air? So, reactant dia sentiasa akan jadi gas. Gas basah. Gas basah. Gas basah. So, gas ion basah menjadi gas aqueous ion. Gas ion basah jadi aqueous ion. Gitu. Okay. So, last 2 example, kita ada combustion dekat sini. So, combustion kita boleh tengok contoh kat sini. So, combustion R. Yang ini yang sentiasa 1 mol. Yang lain-lain ni kita kena balancekan dia mengikut yang ini. Okay, contoh macam ni kita pembakaran sodium, terbakar in excess oxygen, menghasilkan sodium oxide. Okay, itu satu. Neutralization pula, kita ada kat sini acid react dengan base, menghasilkan sodium chloride plus water. Water ni yang 1 mol. Sebab itulah kita nak kat sini produk. Okay, so we almost at the end of the lesson for today. Okay, kita teruskan. Ini kita serahkan kepada anda untuk gunakan thermochemical equation punya ni. Okay, so sebagai satu contoh lah, let's say kita buat untuk solution of magnesium bromide. Okay, so contoh saya tulis kat sini. So magnesium bromide, contoh kita nak letakkan dia mesti pada bahagian reactant. So maksudnya MgBr solid. So dia adalah solid. Okay, dissolve di dalam air menghasilkan aqueous ion. So kita ada Mg2 plus aqueous plus Br negatif aqueous. MgBr2. MgBr2. So sekarang ni kita nak balancekan dia. Ni belum balance kan? Nak balancekan dia mesti kita ikut yang ini. Ini kekal 1 mol. Sentiasa kekal 1 mol. Sebab reactant ni 1 mol. So kita letakkan berapa kat Br? Letakkan 2 kat Br. So balance gam. 1 macam tu. Okay, so anda boleh gunakan contoh ni untuk buat yang lain-lain. Kita ambil satu lagi contoh. So ionization untuk magnesium. Nak jadi magnesium magnesium plus. Tapi dia akan ada 2 step. So kita buat satu step itulah contoh sebagai. So daripada magnesium. Okay, so magnesium gas. So dia daripada gaseous atom of this magnesium. Dia akan buang 1 mol of electron. 1 mol of electron menghasilkan 1 mol of magnesium gas. Okay, so ni contoh 1 magnesium. Contoh lattice energy. Lattice energy, let's say kita ada magnesium, nak menghasilkan magnesium Br. MgBr2 solid. So dia datang daripada ion magnesium 2 plus gas plus
dia ada Br, so Br negatif gas. Tapi harus diingat, kita nak balancekan dia, yang bahagian produk ni mesti kekal 1 mol. Mesti kekal 1 mol. So, kita balancekan, magnesium ada 1, sini ada 1, ngam. Br sini ada 2, so tekan 2 kat Br. Okay, so try yourself after this. Completekan this table menggunakan contoh MGBR. So boleh isi apa-apa sahaja kat sini, boleh buat. Try yourself. And then this will be your guidance untuk, let's say, bila nak buat bond Haber cycle nanti. Bond Haber cycle akan menggunakan semua ni, yang bertanda putih ni. Sorry. Yang tanda putih tu. Yang merah tu boleh guna contoh-contoh yang lain lah. So dia akan membantu anda untuk buat thermochemical equation nanti. Okay, so I think that will be all for today. Thank you so much for listening and watching this video. Okay, so just to recap summary, macam tadi kita akan tengok enthalpy ni dipecahkan kepada 3 kategori: heat change, heat absorb dan juga heat release. Lepas tu, gunakanlah tabel K table ini untuk kita mudah fahamkan definition dan juga apakah siapa yang 1 mol untuk buat thermochemical equation menggunakan K. So far, I am clean. Okay. Dan dia diikuti dengan wrapper RP. Dapat table ni, anda boleh buat nota secara definitionnya. Okay, and then gunakan just 3 column yang depan tu untuk kita tulis dia punya thermochemical equation. I think that will be all. Thank you so much. And if you like this video, please thumbs up. And see you guys in the next video, insyaAllah. Assalamualaikum and have a good day semua. Bye-bye.